Tiba-tiba, bila gadis sunti itu dekat, dia hilang di celah pokok bersama anjing hitamnya. Ya, Zainab dan Aminah adalah sahabat baik sejak mereka kecil lagi, ya, ketika di kampung dahulu. Kini mereka sudah remaja, ya, mereka bekerja di satu tempat di sebuah gudang pembuat benang, ya. Ya, tidak begitu jauh jugalah daripada tempat rumah tinggal mereka, ya. Mereka ni bekerja shift malam, ya. Zainab dan Aminah bekerja di shift malam di tempat yang sama, ya. Mereka ni sering bersama-sama pergi bekerja dan pulang juga bersama-sama, ya. Mereka memang berkawan rapatlah, ya, sejak kecil lagi, ya. Jadi mereka ni kerja shift malam. Maksudnya dia pulang pukul 11 malam lah, ya. Dia masuk pukul 3 petang, dia pulang pukul 11 malam. Jadi memakan waktulah, ya. Kalau pukul 11 malam dia pulang, kemudian dia naik bas, begitu begini sampai ke rumah mereka hampir pukul 12 malam, ya. Jadi ceritanya begini, ya. Memang mereka biasanya pulang bersama-sama lah, ya. Apa kata orang, pergi kerja bersama. Tapi pada satu hari itu, si Zainab ini, dia tidak beritahu Aminah yang dia tidak bekerja hari itu. Hari itu adalah hari Khamis, ya. Hari Khamis malam Jumaat. Jadi tak dapat tahulah yang dia tu tak datang kerja, tidak diberitahu. Rupanya dia kurang sihat, ya. Zainab kurang sihat lah, ya. Jadi makanya hari itu Aminah pulanglah sendiri, ya. Sebagaimana biasa dia naik bas, ya, yang dia naik bas biasa tu, dia pulanglah ke rumah. Dia rasa sedikit kecewa lah, kenapa Zainab tak bilang dia yang dia tidak, tak datang kerja, ya. Pasal biasanya kalau dia tak datang kerja, dia bilang, walaupun dia cuti ke, dia sakit ke apa. Tapi kenapalah hari itu dia tidak bilang. Sungguh mengecewakan Aminah, ya. Ya, Aminah berkata-kata dalam hatinya, berbisik di hatinya, apa salahnya? Kenapa dia tidak beritahu? Kenapa tidak berhubung? Ya, masing-masing ada, kata orang ada telefon, kan? Ada handphone. Kenapa tidak berhubung? Apa yang salahnya? Berbagai-bagai perasaan yang difikirkan. Adakah dia sakit dan sebagainya? Kerana dia tidak pernah, ya, tidak bilang, ya. Dia tidak pernah bilang kalau dia ada cuti sakit ke cuti. Dia tidak pernah tak bilang. Dia mesti bilang, ya. Kenapa hari itu dia tidak bilang, ya? Kenapa dia diamkan begitu saja? Tapi Aminah seperti biasalah berjalan, ya. Seperti biasa berjalan bersendirian sambil berfikir-fikirlah, ya. Dia melangkah lemah lah, kerana dia baru pulang daripada tempat kerja, ya. Gudang yang dia kerja ni lah gudang pembuat benang, ya. Kerja kata orang 8 jam satu hari, agak penat lah, ya. Capek sekali. Dia pun melangkah, perut pun agak rasa lapar jugalah, ya. Perjalanan daripada tempat perhentian bas tu nak sampai ke rumahnya makan masa 10 minit jugalah, ya. Makan masa 10 minit. Jadi keadaan lampu, ya, di pinggir jalan agak malap lah. Dia tidak begitu terang sangat lah, ya. Begitu malap lah. Tidak jelas lah, ya. Yang hairannya hari itu senyap sunyi suasana. Sunyi, senyap, sepi. Tidak ada orang melintas. Tidak ada, kata orang, motosikal ke bicycle melintas. Tidak ada orang lalu lintas. Enggak ada. Dia sendiri. Kata orang, Aminah jalan sendiri saja hari itu, ya. Jadi dia pun heran kenapa, ya, malam ini jadi begini, ya. Tiba-tiba dia terbau satu bau seperti bau kemian yang amat kuat sekali, ya. Kenapa, ya? Dia rasa aneh. Kenapa, ya? Tak pernah pula dia rasa bau kemian di kawasan itu, ya. Kemudian angin bertiup agak sedikit sepoi, ya, sejuk-sejuk gitu, ya. Terasa dingin begitu. Terdengar suara anjing menyalak.
Tak pernah pula dia terdengar anjing menyalak ketika kalau dia pulang bersama Zainab. Kenapa pula malam tu ada bunyi anjing menyalak, kemudian bunyi burung hantu, saut menyaut. Apa cerita yang sebenarnya ni ya? Jadi dia pun rasa pelik ya. Jadi bulu rumahnya pun berdirilah. Maklumlah malam tu adalah malam Jumaat ya. Hujan ada sedikit renyai, hujan gerimis lah, hujan halus-halus turun ada sedikit turun lah ya. Dia lupa pula bawa payung tapi dia biarkan begitu sajalah. Ya, dia berjalan seperti biasalah. Dia melangkah agak lemah sikit lah hari tu dia melangkah kerana dia lapar. Dia tidak bawa bekal makanan. Hari tu dia lapar, dia lemah. Jadi tiba-tiba dia terlihat di satu sudut seorang gadis sunti ya. Gadis sunti itu maksudnya gadis sunti itu berusia lebih kurang sekitar dalam 11 tahun ataupun 12 tahun lah. Itu sudah kira gadis sunti lah. Rambutnya panjang, kulitnya gelap. Ya, dia berjalan seiring dengan seekor anjing hitam. Ada anjing hitam ya bersamanya. Tapi tidak bersuara, dia berjalan berdua-dua. Tapi anjing, bunyi salakan anjing itu datang daripada tempat lain. Tapi anjing itu sedikit pun tidak bergonggong dan dia jalan aja di samping gadis sunti ni. Gadis sunti ni jalan agak sedikit, langkahnya agak cepat. Yang anehnya, kaki gadis sunti ni tidak jejak ke bumi. Dia ada terangkat sikit. Tapi kalau si anjing ni kakinya jejak ke bumi ya. Mata anjing ini bulat, warnanya merah ya. Dia ada seperti biasa, ada ekor, kulitnya hitam berkilat. Manakala gadis ini kulitnya gelap, matanya putih ya, matanya bulat putih, tapi tidak ada nampak mata hitamnya, putih saja. Tapi mata putih itu macam seperti berpusing-pusing begitu. Rambutnya panjang, hitam, panjang dan warna hitam mengurai. Dia berjalan begitu. Jadi Aminah agak rasa aneh. Apa yang sebenarnya berlaku ni? Aneh sekali. Kakinya tidak jejak di bumi. Jadi dia teringatlah orang-orang bercerita ya, orang-orang tua bercerita, syaitan kalau kakinya memang tidak menjejak bumi. Ya, biasanya begitulah kan. Aduhai, maka berdebar-debar jantungnya Aminah, berdetik begitu kencang sekali kerana ketakutan. Bulu rumahnya berdiri, perutnya rasa kecut, sakit perut, rasanya macam nak terbuang air kecil ya, kerana sangat menakutkan. Tapi gadis sunti ni sama anjing ni tidak mengganggu dia, tapi dia semakin dekat membuatkan Aminah rasa ketakutan ya. Jadi dia terdengar anjing semakin kuat menyalak ya, menyalak, saut menyaut, burung hantu begitu juga bunyi ya. Ya, jadi Aminah mempercepatkan langkah kakinya kerana makan waktu sikit nak menyampaikan rumah dia, makan waktu 10 minit ya. Jadi dia kuatkan hatinya. Jadi gadis itu semakin dekat. Hati Aminah rasa nak lari tapi kakinya berat. Dia cuba nak lari tapi tak boleh lari. Kakinya berat seperti ada batu yang mengikat ya. Hanya satu sajalah yang dia boleh lantunkan. Ayat-ayat kursi semua dia sudah lupa kerana ketakutan. Dia hanya mampu menyebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Semakin kuat. A'udzubillah. Dia melawan perasaan takutnya. Semakin kuat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah. Semakin kuat. Dia paksa dirinya semakin kuat ya. Jadi gadis ini, gadis sunti ni bersama anjing hitam tu, dia tidak bertempuh dengan Aminah. Bila dia terdengar suara Aminah melaungkan auzubillahi minasyaitonirrajim, jadi dia lari sikit. Dia tidak bertempur, dia tak seiring, maksudnya dia tidak jalan menempuh kepada Aminah, tapi dia berjalan ke tepi pokok besar ya, pokok besar seperti pokok buluh gitu, yang dia melalui pokok besar gitu, langsung hilang begitu saja. Jadi gadis sunti tadi dengan anjing itu hilang begitu saja. Tapi sautan burung hantu masih lagi berbunyi. Begitu juga dengan anjing yang menggonggong menyalak masih berbunyi. Aminah
mempercepatkan langkah kakinya. Ya, dia teringat juga lah pesanan orang tua-tua ya. Kalau kita jalan sendiri tengah malam gini ya, keadaan hujan gerimis, hujan renyai gini ya, memang makhluk halus ni suka muncul ya. Lebih-lebih lagi, tapi masa tu malam Jumaat, tapi bukanlah malam Jumaat tu mesti ada hantu syaitan, tidak semestinya. Itu kebetulan saja malam Jumaat. Itu kebetulan saja malam Jumaat ya. Hantu ni wujud setiap hari dia ada ya. Kecuali kalau bulan Ramadan tak ada lah ya. Jadi dia teringat orang tua-tua pesan. Kalau kita jalan sendiri tengah malam, makhluk halus suka wujud. Dia suka wujud dan mengganggu kita. Kalau kita berdua, dia tidak akan. Dia takut kalau kita ada berdua. Kerana apa? Kalau kita berdua, kita berongobrol, berbicara, kita berbual kuat-kuat. Dia tak suka dengan suara yang kuat. Ya, kalau kita, itu pasal orang tua-tua selalu pesan, dalam tas tangan kita bawa gunting, ya, lampu suluh atau torchlight, mesti mau ada dalam kita punya tas tangan kita. Kita bawa bekal. Ini penting kalau kita berjalan malam ya. Penting sekali ya. Ada juga orang tua berpesan bawa satu pisau ya, pisau seperti pisau lipat di dalam tas tangan kita. Tapi tidak digalakkan lah kalau takut ada roadblock di tengah jalan. Dia periksa-periksa tas tangan kita ada pisau, nanti jadi masalah lain pula. Tapi tak apa, sekadar gunting ya, gunting, torchlight ataupun kalau dapat paku panjang, itu pun sudah memadai ya. Itu penting sekali. Dia memang suka wujud ketika kita jalan sendiri ya, jalan sendirian ya. Ya, itu dia. Setakat inilah dulu perkongsianku cerita tentang kisah cerita seram yang berlaku ya beberapa tahun yang lampau ke atas Aminah ya, ketika Aminah jalan sendiri pulang daripada tempat kerjanya ya, bukan diganggu lah, terserempak dengan makhluk syaitan ya, seperti gadis sunti ni dia menyamar seperti gadis sunti bersama anjing hitam lah ya. Mujurlah Aminah boleh melantunkan auzubillah minasyaitanir rajim ya, walaupun dia terlupa ayat-ayat lain kerana adik ketakutan ya. Ya, itu pun sudah cukup kuat ya. Auzubillah minasyaitanir rajim sudah cukup kuat ya. Ya, itu pun sudah boleh buat si makhluk halus ni, si gadis sunti kecil yang berjenis berbangsa syaitan ni takut bila Aminah melantunkan dengan sekuat hati dengan bacaan auzubillah minasyaitanir rajim. Setakat ini dulu. Terima kasih atas waktu anda. Kita jumpa lain kali. Jangan lupa subscribe ya.